Pulau Keri terletak di dalam daerah Kuala Langat. Ia mempunyai keluasan 32,000 ekar iaitu kira-kira 1/5 Pulau Singapura. Pulau Keri mengambil nama sempena nama Valentine Keri iaitu seorang pegawai Inggeris di zaman penjajah. Pulau Keri dipisahkan dari tanah besar oleh Sungai Langat. Sebuah jambatan di Teluk Paling Megarang merupakan jalan penghubung ke Pulau Keri. Pulau Keri didiami oleh orang asli daripada suku kaum Mahmeri. Mahmeri bermakna orang hutan. Sementara dalam istilah Mahmeri disebut berbisik. Mereka juga dikenali sebagai orang laut kerana mereka tinggal berhampiran dengan laut dan bekerja sebagai nelayan. Ada orang Mahmeri menamakan ahli keluarga anak buahnya ialah dengan nama ekologi. Nama ekologi. Ekologi bermaksud persekitaran. Suku kaum Mahmeri masih mengamalkan kepercayaan nenek moyang mereka. Masyarakat Mahmeri mengadakan upacara-upacara di rumah yang dinamakan rumah moyang. Tempat ni yang dipanggil rumah moyang. So, kita nak pergi rumah moyang. Tapi beza dia, rumah moyang ni guna satu kali je setahun. Di antara tujuan mereka masuk ke dalam rumah moyang ialah untuk memohon sesuatu. Bagi orang yang ada masalah yang khusus akan datang awal pagi. Mereka juga mempercayai bahawa roh nenek moyang mereka yang menjaga kesejahteraan kampung yang mereka diami. Okey, tiap-tiap kampung ada tarikh dia masing-masing. Cara dia menentukan kita sudah banyak tak tahu. Tapi apa yang kita tahu bagi kampung ni dia depend on dia berpandukan pada guna kalender Cina . Dia satu bulan selepas lunak. Dalam adat perkahwinan, suku kaum Mahmeri mempunyai adat yang tidak jauh beza dengan orang Melayu. Namun, dalam adat perkahwinan mereka, wali merupakan bapa saudara. Bapa tidak boleh menjadi wali dalam adat perkahwinan mereka. Dalam majlis pertandingan, pengantin dipakaikan dengan pakaian yang diperbuat daripada kulit kayu terap. Tok Batin pula akan mengetuai pertandingan tersebut. Okey, sekarang ni kita berada di bawah galeri di mana tarian Johor Masters akan dijalankan di sini. Tarian ini dianggotai 7 penari, 5 penari perempuan dan 2 penari lelaki. Penari lelaki akan memakai topeng 50 orang dan akan berjalan mengelilingi 5 penari perempuan. Penari perempuan akan mengelilingi busur sebanyak 9 kali. Setiap kali pusingan, mereka akan bertukar-tukar, berbeza-beza gerak-geri tangan. Okay, busut ni dibuat daripada daun nipah dan dihasil dengan origami daripada daun nipah dan daun pandan. Setiap kali pusingan, tarian akan diiringi dengan lagu. Lagu akan bersilih ganti ke lagu yang lain.
Masyarakat Mahmeri yang tinggal di Pulau Keri ini terkenal dengan seni kraftangan mereka yang unik. Kraftangan yang dihasilkan adalah dalam bentuk anyaman dan ukiran kayu. Hai, okey. Sekarang ni saya dah siap membuat origami. Origami ni dibuat oleh daun nipah. Okey, boleh. Ini pedang. Ini keris yang telah saya siapkan. So, nak saksikan orang sebenar yang menghasilkan origami ni. Okey, sekarang ni kita berada di origami center untuk membuat untuk melihat proses pembuatan origami. Okey, salah satunya yang tengah buat ni. Sekarang ni saya tengah membuat keris. Sekarang lah cara pembuatannya. Okay, masa dia ambil pun taklah lama sangat. Bagi yang dah expert kejap dia kot. Bagi yang baru lagi macam dia, confirm lama. Ambul. Di Mahmeri ni terdapat dua jenis pokok pandan. Jenis yang pertama ni jenis yang biasa yang tak ada duri, dan jenis yang kedua ada duri. Dan jenis tu, daun tu dipanggil mengkuang. Kata orang mengkuang tu boleh dijadikan origami dengan menggunakan pelbagai warna. Sebelum mereka membuat origami tersebut, dia akan direbus dulu dahulu daunnya mengikut cita rasa perwarna si pembuatnya. Dalam masyarakat ini, anyaman merupakan satu perkara yang mesti ada. Antaranya dalam majlis perkahwinan, persembahan dan sebagainya. Ukiran mereka pula dapat perhatian oleh pelancong-pelancong luar. Ukiran-ukiran tersebut adalah terdiri daripada topeng-topeng dan patung-patung. Menurut pengukir ini, dia mewarisi kesenian ukiran ini daripada bapanya. Menurutnya lagi, sebuah ukiran mampu disiapkan dalam masa sebulan.